Okay, so next we continue with linear equation. Okay, so dalam chapter introduction kita ada fokus untuk linear equation, general form of linear equation. Okay, so now this one, a first order differential equation of the form a1x dy dx plus a0xy equals to gx is said to be a linear equation in the variable y. Okay, so this one, if you can see here, kalau kita tengok yang chapter 1, dia diberi dalam function yang agak panjang untuk linear equation, tapi since this is just first order differential equation, so this one we just focus on dy dx. Okay, so awak just ambil equation untuk linear a1x dy dx plus a0xy equals to gx. So dia dah tak ada dah second derivative, third derivative, focus on just first order differential equation. Okay, so how we solve the linear equation? Linear equation ni dia agak kompleks sikit berbanding dengan separable. Separable yang paling mudah, awak just separate and then awak integrate both side. Okay, but for linear equation, okay, if you can refer here, method of solution. Okay, first rewrite the equation in the standard form dy dx plus pxy equals to fx. Maksudnya kita tulis balik solution tu dalam bentuk general form of linear equation. Sebab mungkin dia mungkin yang pxy ni dia berada sebelah kanan ataupun yang ni ada sebelah kiri. So awak susun balik supaya dapat dalam bentuk general or standard form. Okay, next step is identify PS. Bila awak dah letak dalam bentuk standard form, awak akan dapat satu nilai PX kat sini. So, awak identify apa PX yang kita dapat. Okay, lepas dah dapat identify PX, determine the integrating factor IX. Okay, kita kira pula integrating factor which is IX. So, IX, the formula of IX is exponent integrate PS dx. Okay, nanti saya tunjukkan by example supaya awak lebih faham. Sekarang ni kita tengok just yang general. Okay, next rewrite IXY equals to integration of IX fx dx. You just follow this step by step, and then awak akan dapat solution dia. Okay, then last one, simplify y equals to 1 over ix integrate ix fx dx. Okay, so this one saya tunjukkan dulu untuk awak example for first order linear differential equation. Okay, sebab apa kita kata kat sini dia adalah linear differential equation. Okay, so if you refer A, dy dx plus 2y equals to 9x minus sin x. Okay, so kita compare dengan general form. General form is dy dx plus pxy equals to fx. So it means that the value of 2 is your px and the value of 9x minus sin x is your fx. Okay, so this is linear differential equation. Okay, sama juga dengan B. Okay, walaupun awak nampak dia agak kompleks dekat sini, tapi sebenarnya kita boleh solve. Okay, so this one, okay, saya susun balik. Since saya tak nak ada value dekat depan, so it means that I need to divide by 1 minus x square for all the term here. Okay, so bila saya bahagi yang ni untuk first term, dia just tinggal dy dx. Okay, untuk second part, dia akan jadi apa? xy over 1 minus x square. So, this one also, dia akan bahagi. So, 1 over 1 minus x square divide by 1 minus x square.
Okay, so dia akan dapat bentuk yang macam ni. Okay, so kat sini kita tengok refer balik general form. This one is dy dx minus, okay, walaupun awak nampak yang ni bercampur, sebenarnya dia bawa maksud pxy. Kenapa saya kata dia pxy? Kalau awak susun balik dalam bentuk pxy, dia akan dapat x over 1 minus x square y. Okay, kita cuba asingkan ke tepi y. So kat sini automatic this one is px, kat sini adalah y. So maksudnya dy dx minus px y, maknanya p awak tu adalah nilai yang negatif sebab ada minus kat sini. Okay, then equals to yang ni, kalau awak tengok yang function akhir ni semua adalah function x. So dia mewakili fx. So dia adalah linear differential equation. Okay, so last one also dy dx plus y equals to 5x. C is also linear differential equation. Dan ketiga-tiga ni adalah first order sebab we just focus on dy dx. Okay, so untuk example 5, solve the following linear equation. Okay, kat sini sebenarnya awak boleh refer textbook, tapi saya tunjukkan how to solve this one. Okay, dy dx minus 4y equals to x6ex. Okay, so I write here, okay, this is your question. X dy dx minus 4y equals to x6ex. Okay, so first step, kita tak nak ada yang x dekat depan ni. So it means that you need to divide by x. Okay, so saya tunjuk kat sini. First step, divide by x. So dia akan jadi dy dx minus 4 over xy equals to x5ex. Okay, so tengok, saya ulang sekali lagi. You divide by x, so you will get dy dx minus 4 over xy. Saya asingkan terus y sebab saya nak identify nanti nilai px. Okay, then equals to x5ex. Sebab apa jadi x5? Sebab asalnya x6. So bila kita divide by x, dia tinggal x5ex. So awak tengok kat sini adalah general form of linear differential equation. Sebab kat sini px, kat sini fx. Okay, second step here, kalau awak tengok balik method of solution, dia kata identify px. Okay, so sekarang ni saya identify px. Okay, px saya yang ni. So it means that my px is negative 4x. Sebab apa saya ambil nilai negatif? Sebab general form dia adalah px. So bila dia ada minus 4 over x, maksudnya your px is negative 4 over x. Okay, so after you identify px, okay, step ketiga adalah determine the integrating factor. Sekarang ni kita nak kira ix. Okay, formula untuk ix dalam notes ni dia kata integrate exponent px dx. Okay, so integrate exponent integration of px dx. So sekarang ni px dx, saya dah tahu px saya, so saya gantikan kat sini. Exponent integration of negative 4 over x dx. Okay, so we know that integrate 1 over x, kita akan dapat kat sini negative 4 ln x plus c, sebab dia adalah integration. So exponent negative 4 ln x plus c. Okay, so since dia adalah tambah kat sini, so I can write as negative 4 ln x multiply by e C. Okey, kat sini sebenarnya kita boleh refer properties of exponential function. Yang ni sebenarnya awak dah belajar masa MAT300 dulu. Bila eksponen tu, katakan awak plus eksponen, atas ni kuasa dia kita tambah. So bila awak nak pecahkan, dia akan jadi darab. E negative 4 ln x darab dengan E C. Sebab kat sini adalah function C. Okey, so boleh faham setakat ni? Okey,
Kita belum habis lagi solution kat sini. Okey, tadi kita dah ada E negative 4 ln X EC. Okey, next E negative 4 ln X EC. Okey, kat sini saya tulis balik E ln X negative 4. Okey, X kat sini negative 4, kita boleh bawa ke atas. X ni dia akan jadi X negative 4. Okey, sebab apa kita ambil yang tu? Sebab kat sini kita guna properties of exponential function. Okey, bila E ln X negative 4, it is equals to, okey, this one X negative 4 dot EC. Okey, sebab apa daripada sini saya dapat yang ni, saya guna properties of exponent. Kalau awak ingat, dia sebenarnya kalau properties of exponent, okey, E ln X dia akan sama dengan X. Yang ni memang kita dah belajar masa MAT300 pre-calculus. So E ln X it is equals to X. So that's why kalau saya letak E ln X negative 4, it is equals to X negative 4. So dot EC. Okay, this one I can write as CX negative 4. Okay, sebab apa saya dapat pula C? Sebab kat sini EC saya boleh ganti dengan C. Okey, sebab apa EC kita boleh ganti dengan C? Sebab C ni adalah nilai constant. Dan eksponen bila nilai constant dia akan dapat satu nilai constant juga. So tak ada problem untuk kita gantikan EC dengan C. Kecuali EX. Kalau EX awak tak boleh ganti dengan C sebab EX adalah function. Kalau EC dia adalah constant. So bila constant, awak boleh ganti terus dengan satu nilai constant which is C. Tapi kalau EX, awak tak boleh kata dia equals to C sebab X ni function. Maksudnya X ni bila awak ganti apa-apa nilai, nilai dia akan sentiasa berubah. Okay, so this one daripada tadi, daripada start daripada integrating factor, so awak buat step by step sehinggalah awak akan dapat CX negative 4. Okay, then dia kata rewrite. Okay, kita tulis balik IXY equals to integrate IXFS. Okay, apa maksud rewrite this equation? Maksudnya tempat IX awak ganti dengan step ketiga tadi. Step IX ni, step ketiga, macam mana awak dapatkan IX? So kat sini kita letak balik, okay, IX kita yang last ni. Awak dapat CX negative 4Y. So kat sini integrate CX negative 4 Fx. Okay, Fx ambil daripada soalan tadi, step yang first tu. Fx, this one, X5 EX. Okay, so kat sini saya letak X5 EX dx. Okay, so yang ni awak akan dapat rewrite the equation CX negative 4Y equals to integrate CX negative 4 X5 EX. Okay, so now sebelah kanan kita solvekan dulu. Maknanya awak akan integrate C, okay, X negative 4 X5. Okay, this one X negative 4 X5, bila kita simplify, awak cuma akan dapat XEX dx. Okay, so this one nanti awak akan solvekan guna integration by part. Okay, integration by part yang kita solve masa MAT233. Okay, so now kita cuma nak nilai untuk Y. Okay, bila awak nak nilai untuk Y nanti, CX negative 4, awak kena pindah sebelah kanan juga. Okay, so yang tu kita akan, awak cuba solvekan untuk solution dapatkan nilai Y.